Assalamualaikum anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Ah ha, jadi mungkin ada pelajar-pelajar yang dah pun bersama dengan kami dari sesi pagi dan sekarang di sesi petang dah makan-makan, dah minum-minum, mesti dah bertenaga sikit kan untuk kita sambung lagi ulang kaji untuk skor A bagi SPM 2020. Baiklah, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita ataupun sesi ulang kaji kita pada petang ini, Afi nak pesan kepada calon-calon SPM ataupun kepada anda semua yang menonton pada hari ini, ikut SOP. P. Ha. langkah-langkahnya mudah saja. Jangan lupa gunakan pelitup muka, jangan uh, lupa untuk bawa hand sanitizer dan apa yang paling penting, pastikan anda tidak berada di kawasan sesak dan jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain. Okey, jadi subjek pada hari ini subjek yang agak menarik iaitu subjek elektif. Uh, terutama kepada calon-calon SPM yang mengambil subjek ini, agak penting kerana banyak perkara dan juga teknik yang kita akan bincangkan bersama dengan ustaz taufik pada hari ini iaitu subjek al adab wal balaghah. itulah dia. Jadi kita akan cerita kita akan tahu juga apakah info yang menarik untuk kita skor subjek itu. Tapi kita nak tahu juga siapakah gurunya. Saya dah sebut dah nama ustaz itu tapi kalau nak tahu dengan lebih lanjut, jom kita tengok profil guru ini. Itu dia Manjada Wajada. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustaz Taufik. Baik Am. Ustaz. Saya pun nak tahu juga lah tentang subjek kita pada hari ini. Mungkin Baik. ramai juga penonton kita pada hari ini maupun pelajar-pelajar yang mungkin baru je dengar tentang subjek ini. Boleh tak Ustaz share sikit tentang info ringkas mengenai subjek? Baik, syukran Afiq. Terima kasih. Kepada calon-calon SPM dan para penonton di luar sana, sedikit info Ustaz akan kongsikan dengan semua yang di luar sana berkenaan dengan mata pelajaran Al-Adab Wal-Balarah. Taib pertama, mata pelajaran Al-Adab Wal-Balarah merupakan salah satu daripada lima mata pelajaran di bawah kurikulum baharu iaitu kurikulum bersepadu dini ataupun dikenali sebagai KBD Al-Manhaj Ad-Dini Al-Mutakamil yang mana ia hanya diajar di sekolah-sekolah agama bantuan kerajaan dan beberapa sekolah yang terpilih. Adapun sekolah-sekolah seperti SMK SMKA, SMK dan beberapa sekolah yang lain di bawah kementerian tidak menggunakan kurikulum ini. Ini yang pertama. Yang kedua, bahasa yang digunakan adalah 100% bahasa Arab. Belajar dalam bahasa Arab, peperiksaan pun di dalam bahasa Arab. Dan yang ketiga, ini adalah tahun yang kedua bagi mata pelajaran Al-Adab wal-Balaghah berada di dalam peperiksaan SPM oh. Syukran Afiq Baik, jadi sebenarnya agak sukar lah kalau kita tak memahirkan diri kita dalam bahasa Arab ya, untuk betul mengambil lah. subjek ini Baiklah, itu pendapat saya Kita nak tahu juga pendapat pelajar di luar sana Kalau kita nak tahu apa pula pandangan mereka mengenai subjek ini Jom kita sama-sama saksikan VT yang telah disediakan ini Jom balawa ini senang apabila kita sudah mempelajari sejarahnya dan faham konsep balawa. Terima kasih juga kepada ustaz saya yang mengajar saya dengan penuh semangat. Bagi saya semangat nak belajar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya salah seorang calon SPM 2020 yang akan mengambil kertas adab wal balagha. Saya rasa kertas adab wal balagha sangatlah senang apabila kita telah menghafal dan juga memahami segala intipati yang ada dalam tingkatan 4 dan tingkatan 5. Itulah dia pendapat maupun pandangan bagi calon-calon SPM... ...yang mengambil subjek Al-Adab Wal-Balarah. Baiklah, kita pun dah tak sabar nak mulakan sesi pembelajaran kita bersama dengan Ustaz. Ustaz, dah bersedia? Nah, mustahil. Okey, Baiklah, tapi Ustaz kita nak berehat terlebih dahulu. Sebab mungkin ada juga calon-calon SPM di luar sana yang nak belajar pada hari ini... ...dan dah tak sabar nak keluarkan buku nota, nak keluarkan apa saja... ...untuk catat apa saja pesanan daripada Ustaz pada hari ini saya bagi masa kepada anda semua dan terlebih dahulu kita rehat dan kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam road to success SPM 2020 apa itu disinfeksi disinfeksi merupakan tindakan pembersihan permukaan yang tercemar dengan kuman menggunakan bahan disinfeksi komersial yang mengandungi 70% alkohol, cecair peluntur yang mengandungi 5% kepekatan sodium hipoklorit atau sabun pencuci. Permukaan yang kerap disentuh dan perlu dilakukan disinfeksi adalah tombol atau pemegang pintu, susur tangga, sinki, kepala paip, suis lampu, pemegang flash tandas, meja, butang lift, kerusi, dan sofa. Alatan yang perlu disediakan termasuklah mop, bali, kain lap, bahan disinfeksi komersial, air, botol penyembuh, sarung tangan getah, penutup hidung dan mulut dan penyedut habu. Terdapat pelbagai jenis bahan disinfeksi komersial dan penggunaannya adalah berpandukan kepada label pada botol. Contohnya, Sukatan untuk cecair peluntur adalah 1 liter cecair peluntur ditambah dengan 9 liter air. Persediaan pelindungan diri sebelum memulakan disinfeksi. Cuci tangan dengan air dan sabun. Pakai sarung tangan getah dan pakai penutup mulut dan hidung. Disinfeksi boleh dilakukan secara lap, mop atau semburan. Disinfeksi secara lap dan mop dilakukan dengan cara pergerakan sehala. Peringatan Pastikan anda tidak menambah bahan lain ke dalam cecair disinfeksi bagi mengelak tindak balas yang tidak diingini. Setiap bancuhan cecair disinfeksi hanya boleh digunakan sekali. Cuci tangan sebelum dan selepas melakukan disinfeksi. Buka tingkap untuk aliran udara selepas melakukan disinfeksi. sahs SPM 2020 baik sekali lagi saya nak pesan kepada anda semua ikut SOP langkah-langkahnya mudah saja gunakan pelitup muka hand sanitizer jangan lupa dan jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain baik ustaz kita akan mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini tapi sebelum tu ustaz kita ada juga oh. bawakan pelajar-pelajar ustaz di studio ini ha, tapi saya nak ustaz tolong saya kenalkan ini dia pelajar-pelajar ustaz ustad kenakanlah nah. seorang demi seorang. Allah Ustaz. Allah Allah. Allah. Alaan wassalan wa, wa marhaban bikum. Taib, yang di hujung sana adalah yeah. Al Amin Al Hariz. Al -Amin. Seorang AJK majalah di sekolah yang oh. sangat hebat. Yang kedua, ha -ha. Adli Zainol, seorang ahli bomba. Oh bomba? <laughs> ya bomba. Baik, <laughs> yang ketiga Amal Zek. Amal ini Zek. adalah pemain badminton handalan di sekolah. Oh, ini baik ni. Ini punya ya, ya, saya ni. <laughs> yang keempat, Imran Syafi'i. Imran sekarang YouTuber. Seorang YouTuber. Okey, seorang YouTuber. Naam. Yang di hujung sana, yang di bawah sekali itu Irfan Azmi. Irfan Azmi. Seorang pemain sepak takraw yang handal di sekolah. Oh, ni Killer ni. Killer terbaik ni. Dan yang terakhir. Yang terakhir, ini ketua segala ketua, iaitu Syamizol. Ataupun kita panggil Syam Kamikazi. Wah, macam familiar eh nama. Alaan wasalan. Alaa Oh, memang muka ketua lah Syamizul ni. <laughs> Baik Ustaz, saya serahkan semuanya kepada Ustaz untuk kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Baik, syukuran laka ya Afiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah. Ahlan wa sahlan fi barnamajina al-yawm wa ma'akum al-Ustaz Taufiq Ismail. Baik, insyaAllah pada hari ini oh. Ustaz akan kongsikan dengan calon-calon SPM dan para penonton di luar sana berkaitan dengan teknik menjawab SPM bagi mata pelajaran Al-Adab Al-Balaghah tahun 2020. Baik, sebelum itu, kita lihat terlebih dahulu berkenaan dengan tarikh keramat bagi peperiksaan ini. Bilakah diadakan peperiksaan bagi mata pelajaran ini? Naam diadakan pada 8 Mac 2021 bermula pada jam 2 petang hingga 4.15 petang dan pada hari Isnin. Jadi calon-calon di luar sana dan para penonton kena ingat betul-betul tarikh keramat ini. Terutama calon-calon yang berada di hadapan Ustaz ni. Tazakkaru jayidan hadhal maw'id al-azim. Baik, Seterusnya, jom kita lihat berkenaan dengan kerangka kertas peperiksaan bagi mata pelajaran Al-Adab wal Balaghah secara menyeluruh. Baik, seperti biasa, kertas peperiksaan ini terbahagi kepada dua bahagian, Qismu Alif dan Qismu Ba. Mm -hmm. Qismu Alif kita ada 20 soalan, 20 markah. Ini bermaksud satu soalan, satu markah fik. Yeah. Kemudian soalan-soalan di bahagian ini berbentuk objektif pelbagai bentuk. Baik, apakah yang dimaksudkan dengan objektif? Objektif bermaksud soalan-soalan yang hanya nak kepada satu jawapan sahaja. Pelbagai bentuk bermaksud soalan objektif ini datang dalam pelbagai bentuk. Tetapi secara umum, untuk pengetahuan calon-calon dan para penonton di luar sana, bentuk untuk mata pelajaran Al-Adab Wal-Balarah ini secara umum lazimnya adalah terbagi kepada dua. Yang pertama, betul ataupun salah sahih atau khata yang kedua imla al faragat isi tempat kosong untuk isi tempat kosong ni calon-calon ada beberapa bentuk yang secara lazimnya begitu iaitu yang pertama sekali kadang-kadang diberi pilihan jawapan kadang-kadang tidak diberi pilihan jawapan dan di sana terdapat apa nama kata-kata tugas yang berlainan ada ayin ada bayin ada ikhtar InsyaAllah nanti kita akan lihat satu persatu soalan-soalan yang Ustaz maksudkan tadi. Baik, itu di bahagian yang pertama. Untuk bahagian yang kedua, kes mubak, kita ada empat soalan utama. Soalan yang pertama berkenaan dengan adab. Soalan yang kedua berkenaan dengan al-balarah. Soalan yang ketiga berkenaan dengan puisi Arab ataupun lebih dikenali sebagai asy'aru. Dan soalan yang keempat berkenaan dengan prosa Arab ataupun an nathru jadi bagi bahagian bak ini ada empat soalan, satu soalan 20 markah. Ini bermaksud empat soalan 80 markah. Tambah dengan 20 markah bagi bahagian yang pertama OPB kita dapat 100 markah. Ini bermaksud markah bagi mata pelajaran Al-Adab wal Balaghah secara keseluruhannya solid daripada kertas peperiksaan ini. Di sana tiada ujian lisan dan tiada kerja khusus. Taib, calon-calon yang dirahmati Allah sekalian. Seterusnya, soalan-soalan yang berkaitan dengan kismu ba' ini semuanya datang dalam bentuk subjektif. Subjektif ini terbagi kepada dua bahagian iaitu yang pertama respon terhad dan respon terbuka. Respon terhad ini maksudnya soalan-soalan itu dihadkan satu, dua dan sebagainya. Respon terbuka dia lebih kepada bebas boleh datangkan pelbagai bentuk jawapan yang tidak terhad kepada satu jawapan sahaja. Taib. Jadi dalam sini kita lihat ditulis ajib ala kulil asilah. Maksudnya jawab semua soalan. Jadi bahagian ini tiada soalan pilihan. Dan kesemuanya dijawab di dalam tempoh masa 2 jam 15 minit. Taib. Ya Uladi. Haladikum soal an Naam. ada apa apa soalan betul eh نعم oh betul oh betul kalau ada ke saya faham <laughs> saya cuba ada ke soalan ini tak نعم uh, kalau yang jenis bentuk soalan Ustaz ceritakan tadi tu Naam? boleh tak kita jawab menggunakan uh, ayat kita sendiri ataupun dalam buku teks kita mereka ayat kita sendiri. Naam. Tak tertumpu pada buku teks. Syukron Syamizul Soalan yang sangat baik Soalan yang sangat yeah. Dinantikan dinanti oleh calon-calon di luar sana Terima kasih Berkenaan dengan soalan tadi uh -huh. Adakah boleh kita menjawab Soalan bahagian bak Menggunakan ayat kita sendiri Jawapannya boleh Boleh kita gunakan ayat kita sendiri Gaya bahasa kita sendiri Asalkan tidak lari daripada murad Ataupun kehendak daripada buku teks Tidak menjadi satu masalah Wadah, Syamizul? Wadah? Wadah, wadah. Kak. Tamam? Tamam. Baik. Seterusnya. Ustaz ingin kongsikan dua perkara kepada calon-calon. Pertama, kaifanukadimu aljawab. Bagaimana kita nak mempersembahkan jawapan kita dalam peperiksaan. Ini yang pertama. Yang kedua, kaifanujibu alal asilati filimtihan. Bagaimana kita nak menjawab soalan-soalan peperiksaan di dalam mata pelajaran Al Adab wal Balaghah? Tayib, ustaz mulakan terlebih dahulu dengan yang pertama. Kaifa nuqaddimul jawab? Macam mana kita nak mempersembahkan jawapan kita? Persembahan jawapan ini calon-calon sangat penting. Karena ia ibarat sebagai kita memasak, lepas kita memasak kita buat apa? Afiq? Selepas kita memasak, ya. kita makan. Oh belum lagi. Baca sebelum sebelum dulu. makan, sebelum makan. Sebelum makan. Kita hidangkan. Kita hidang. Bagaimana kita hidangkan masakan kita? Jadi persembahan ataupun plating, hmm. hiasan daripada masakan kita itu sangat-sangat penting. Mengikut kreativiti. Mengikut kreativiti. Sekiranya kita punya plating, hiasan kita tidak menarik, maka di sana tidak akan hmm. ada orang menjamah makanan kita walaupun makanan kita itu sedap tip top. Begitu juga dengan persembahan jawapan daripada calon-calon bagi mata pelajaran al-adab wal balaghah perlu hmm. dipersembahkan dalam bentuk yang terbaik. Jadi, yang pertama perkara yang perlu diberi perhatian oleh calon. Biarkan kosong ruangan pemeriksa kertas. Ini maksudnya calon-calon nanti tidak akan menjawab di dalam kertas peperiksaan, tetapi calon-calon akan jawab di dalam BJ buku jawapan yang 16 halaman muka surat semuanya. Taib. Dekat BJ ni, calon-calon SPM dan para penonton di luar sana akan menjawab ke semua bahagian kismu alif dan kismu ba di dalam satu BJ, satu buku jawapan. Dan di dalam BJ tersebut ada ruangan-ruangan khas yang telah disediakan untuk pemeriksa kertas dan penanda kertas. Jadi pastikan calon-calon tidak usik tidak kacau tidak tulis sebarang tulisan di ruangan yang telah disediakan untuk pemeriksa kertas kalau di muka hadapan pastikan tidak kita tulis di ruangan pemarkahan dan untuk bahagian dalam pastikan calon-calon hanya menulis di dalam ruangan yang telah disediakan kepada calon-calon iaitu di bahagian tengah manakala bahagian kanan kiri atas bawah itu adalah khas untuk penanda kertas jadi jangan kacau ruangan ini. Ini yang pertama. Yang kedua, satu soalan besar dalam satu muka surat afiq. Uh -huh. Maksudnya kita ada berapa soalan tadi? Kita ada lima uh -huh. soalan. Satu di bahagian OPB, uh -huh. satu di bahagian empat di bahagian bak. Maksudnya kita ada lima soalan besar. Satu soalan besar dalam satu muka surat. Jadi kita hanya perlu menggunakan berapa muka surat calon-calon? Lima muka surat sahaja. Tidak lebih daripada itu. Taib, Itu yang kedua. Yang ketiga, pastikan tulisan calon-calon mestilah jelas. Jelas maksudnya adalah boleh dibaca dan boleh difahami. Bukan semestinya cantik. Jadi di sini Ustaz ada tips lah, Afif, mm -hmm. bagaimana yeah, Ustaz. untuk mempercantikkan kita punya mm. tulisan. Macam mana itu Ustaz? Yang pertama, jangan mm -hmm. tulis besar-besar sangat. Ha, Sebesar-besar gajah kita tak nak. Ataupun sekecil-kecil seperti kuman kita tak hmm. nak juga Afiq. Yeah. Kita nak sedang-sedang aja. Pastikan setiap perkataan dengan perkataan yang lain dijarakkan. Ataupun dalam bahasa kampung saya, space. Tekan space. Hmm. InsyaAllah tulisan calon-calon akan nampak lebih jelas. Taib. Hada huwal amrul awal. Ini adalah perkara pertama yang Ustaz nak kongsikan dengan calon-calon. Seterusnya. Ustaz nak kongsikan kepada calon-calon berkenaan dengan kaifan ujibu alal as'ilah fil imtihan. Bagaimana kita nak menjawab soalan peperiksaan bagi mata pelajaran al-adab wal balaghah. Baik. Kita mulakan terlebih dahulu dengan kismu alif, bahagian yang pertama fik. Ya. Baik. Di sini ada kata kunci soalan. Kata kunci soalan iaitu kata-kata tugas. Mhm. Baik, kita ada uktub. Tuliskan. Kita ada imla' al-fararat. Isi tempat kosong. Kita ada ikhtar. Pilih. Uzkur. Sebut. Mayiz. Bezakan. Ayin. Tentukan. Kesemuanya ada di dalam soalan objektif pelbagai bentuk bahagian yang pertama. Taib. Jom kita mulakan dengan soalan yang pertama daripada bahagian yang pertama. Taib soalan ni calon-calon kena baca dengan tepat dengan betul supaya kita dapat takillah apakah maksud daripada soalan ini baik soalan yang berbunyi uktub kalimat sahih lil bayanati sahiha wa kalimat khata' lil bayanati khati'ah fi ma yati baik okey pertama sekali calon-calon pastikan kita gariskan terlebih dahulu selepas kata tugas. Iaitu kalimah sahih. Perkataan sahih. Kemudian kita garis dekat perkataan khata. supaya kita tahu soalan ini tentang apa. Jadi soalan ini berkaitan dengan sahih ataupun khata. Baik. Jadi soalan ini dia nak betul ataupun salah. Maksudnya, uktub kalimah sahih. Tulis perkataan sahih. Lil bayanati sahihah bagi keterangan yang betul wa kalimata khata dan perkataan yang salah dilbayanatil khati'ah bagi keterangan yang salah. Jadi calon-calon pertama sekali kena baca setiap keterangan ni dengan betul-betul bacalah supaya kita dapat beza yang mana betul yang mana salah. Baik itu yang pertama calon-calon kena lakukan. Baik, seterusnya bagaimana cara kita menjawab Okay. Pertama sekali calon-calon kena ni. Datangkan mukadimah terlebih dahulu. Datangkan mukadimah terlebih dahulu. Tapi mukadimah ni tak wajib, dia sunat. Sekiranya calon-calon nak tulis, nak tulis mukadimah ni pastikan ada perkataan al an. Ha, jawapan untuk soalan apa? Aljawabuan jawabuan al soal -jawabu awal al awal al soal al salis. Hakada. Ini sunat. Yang wajibnya adalah Nombor soalan dan jawapan Nombor soalan dan jawapan Tulis nombor satu Khatak Nombor dua Sahih Nombor tiga Sahih Haqazah Baik Fahim Tom? Tamam? Faham semua? Tamam Tamam? <times> tamam Taib. Fahim, Taib. Ha, Baik Baik Amin, amin Kalau Seter... ada apa-apa soalan nak tanya, tanya je. Seterusnya, juga. Amin. seterusnya Okey, ada juga yang bertanya kepada ustaz. Boleh tak nak jawab macam ni? Boleh tak kita nak jawab macam ni? Maksudnya kita tulis nombor soalan dan kita buat simbol ganti hmm. untuk salah, kita pangkahkan ganti untuk betul kita raikan. Adakah soalan yang macam ni ataupun jawapan yang seperti ini kita boleh terima? Jawapannya tidak boleh diterima. Jadi pastikan jawapan yang kita tulis adalah seperti yang di atas, bukan seperti yang di di bawah. Baik. Kenapa? Kerana soalannya berbunyi uktub kalimah. Tulis perkataan. Bukan tulis ataupun do' alamah. Letakkan tanda. Nah, jadi kalau calon-calon jawab macam ni, ini bermaksud calon-calon tidak memahami kehendak soalan. soalan. Taib. Untuk setakat ini, hal hunaka soalun, hal ladaika soalun, atau istifsar. Ada soalan? Imran? Naham, macam zak. Naam. Ya, ada ada ada. Ah. Ah, soalan ni boleh tak soalan perbezaan nak guna qasa'is tanpa guna ta'rif? Oh, soalan perbezaan nak guna qasa'is ataupun ta'rif? Ah. Ya, ya. Okey, jawapannya boleh. Dua-dua boleh, tak ada masalah. Hmm. Nanti kita akan jumpa soalan tersebut. Oh. ini Evan ya, Evan. Dia Advanced. tanya soalannya Evan. Tayyip. Evan, okey Amal, terima kasih. Tayyip, syukran jazilan ya Akmal. Ya Amal Zak. seterusnya. Kita lihat soalan yang kedua. Soalan ini soalan 2019 perpisahan SPM yang lalu. Tayyip. Soalannya menggunakan kata tugas ikhtar. Ikhtar al-ijabah as-sahihah al-mu'addah fil murabba'ati hasab al-ramzi fil jadwali as-sabiq. Maksudnya pilih soalan ataupun pilih jawapan yang betul yang telah disediakan di atas ni al-murabbaat. Mm -hmm. Mengikut simbol yang telah ada dekat sini dalam jadual. Maksudnya calon-calon soalan ni nak kita bagi tahu x ni apa, y ni apa, z ni apa. Mm -hmm. Jawapannya calon-calon ambil dekat bahagian atas ni. Yeah. Jadi, cara jawabnya macam tadi juga iaitu kita datangkan sedikit mukadimah Kemudian kita tulis nombor soalan dan jawapan. Maksudnya, calon-calon jangan saling balik soalanlah. Tulis nombor soalan dan terus kepada jawapan. Baik. Seterusnya, ini adalah soalan yang ketiga, bentuk yang ketiga dalam bahagian OPB. Bila calon-calon tengok soalan ni, tengok dahulu dia punya kata tugas yang digunakan di sini iaitu AYIN. Okay. Bila kata tugas yang digunakan adalah ayin, apa yang calon-calon kena buat adalah yang pertama sekali pastikan kita tanda terlebih dahulu perkataan selepas ayin itu. Jadi kita tanda satu, dua. Maka di sini calon-calon akan dapati terdapat dua tajuk ditulis selepas perkataan ayin. Ini bermaksud jawapannya sudah ada di dalam di dalam mana? Di dalam soalan bukan oh. di dalam jumlah ataupun keterangan di di bawah. Jadi cara jawabnya adalah peri mukadimah, nombor soalan dan seterusnya jawapan. Tulis sahaja al-haqiqah ataupun al-majaz. Di sini calon-calon boleh buat pilihan lah sama ada nak tulis hakikah sahaja ataupun al-haqiqah al-lughawiyah. Kedua-duanya dibenarkan. Cuma satu ustaz nak bagi tahu sekiranya dalam soalan yang menggunakan perkataan ataupun kata tugas ayin, calon-calon lihat kalau ada perkataan selepas ayin itu adalah perkataan ataupun ada satu soalan saja atau ataupun ada satu tajuk saja, maka pada ketika itu jawapannya bukan pada soalan, jawapannya ada pada jumlah atau ayat di bawah. Sebagai contoh, sebagai contoh Ustaz bagi, sekiranya di sini selepas ayin hanya ada al-majaz al-lughawi. Hanya ada al-majaz al-lughawi ada okey ada majaz lugawi sahaja jadi jawapan calon-calon bukan lagi dalam soalan tetapi di bawah ini calon-calon boleh ambil al asad boleh ambil al badru boleh ambil as sulahfa boleh ambil tarat hakaza jadi bergantung kepada bentuk soalan sekiranya selepas ayin itu ada dua tajuk maka dalam soalan itulah jawapannya sekiranya hanya ada satu tajuk maka jawapannya ada di dalam petikan di bawah hmm. hakaza fik boleh sambung Afik? boleh boleh Sila boleh Ustaz kanustai. baik intahaina min al kismi al wal al awal kita dah selesai bahagian yang pertama kita akan terus ke bahagian yang kedua panduan menjawab soalan bagi kismu ba. baik seperti biasa kita tengok kata kunci soalan ada uktub ada hati uktub maksudnya tuliskan hati datangkan hati ini maksudnya a uh, atlubu minka uridu minka mm -hmm. saya minta kepada awak saya nak kepada awak memberikan sesuatu itu mm -hmm. makna hati kemudian limadha kenapa waddah jelaskan tahaddas ceritakan bayin terangkan ma apakah jadi kesemua kata-kata soalan ataupun kata-kata tugas ini akan ada akan wujud di dalam soalan-soalan bahagian kedua nanti insyaallah saya akan tunjuk mm -hmm. Baik, kita mulakan terlebih dahulu dengan soalan yang pertama bahagian adab. Bahagian okay. adab. Okey, seperti ustaz kata tadi, kita ada empat bahagian, uh -huh. bahagian adab, bahagian balarah, bahagian syair, bahagian nasar. Kita mulakan terlebih dahulu dengan bahagian yang pertama, bahagian adab. Baik. Jom kita lihat. Okey, soalan dia ma mafhumul adab. Okey, soalan ini menggunakan kata tugas ma, maksudnya apakah. Apakah? Baik mafhumul adab. Maksudnya dia minta definisi adab. Jadi calon-calon untuk menjawab soalan ini mestilah memberikan definisi adab ataupun takrif kepada adab. Di sini Ustaz kongsikan dua tiga lagi bentuk soalan yang mempunyai maksud yang sama iaitu mal adab kemudian arif al adab. Jadi sekiranya calon-calon berjumpa dengan mana-mana bentuk yang ada di hadapan ini maka jawapannya adalah berkaitan dengan takrifan ataupun takrif definisi bagi al adab itu sendiri. Baik, macam mana nak jawab? Ah, ha, macam mana kita nak jawab? Okey, mudah sahaja. Pertama sekali, kita datangkan terlebih dahulu dia punya mukaddimah. Okey, dekat soalan ni selepas kata tugas ada al adab mm -hmm. ataupun ada mafhum al adab ataupun ada al adab. Maka kita tulis dekat sini al adab. Kemudian barulah kita datangkan takrif yang sepatutnya jadi takrifnya ialah al-kalamu alladhi huwa al-kalamu al-baligh alladhi yuqsadu bi at-ta'thir fi awati qurra'i was sami'in sawa'un akana syi'ran aw nathran. Tayib. Untuk teman calon-calon, perkataan yang dimerahkan itu sebenarnya ada maknanya. Okey, nak tahu tak apa makna dia? Hmm. Makna dia mudah saja. Perkataan yang diwarna merah ini merupakan kalimah muhimmah ataupun keyword. Kata kunci yang menunjukkan bahawa sekiranya tidak ada kata kunci ini maka tarif kita ini tidak di, tidak boleh diguna pakai. Maksudnya kosong markah. Hmm. Pastikan setiap tarif itu ada kata kunci. Kesimpulannya untuk kita menjawab soalan tarif, soalan definisi pada mana mana tajuk sekalipun pastikan kita jangan skip. Kita jangan buang walaupun satu perkataan. Kerana semuanya sangat-sangat-sangat penting. Ya, syukuran jazilah ya Ustaz. Baik, kita nak tanya juga lah calon-calon SPM yang ada bersama dengan kita dalam studio. Semua okey ke? Ke penat? Nak rehat ke? Imran? Adli. Okey okey okay. tapi tak apa Afiq bagi chia ustaz kita berehat terlebih dahulu. Boleh. Baik. Kita berehat terlebih dahulu kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Pakai ini Hai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and wipe dan elakkan 3S, tempat sesak kawasan sempit dan simbang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. kembali kita dalam road to success SPM 2020. Ustaz, apa kata ustaz tolong saya? Bertemu kembali. Apa dalam bahasa Arab? Alaikum menjadi. Ah, itulah ah. dia. Saya tak berani nak sebut. <laughs> <laughs> Baik ustaz, silakan ustaz, kita okay, sambung. Syukran Tapi kita sambung soalan berikutnya. Soalan ini masih lagi di bahagian yang pertama iaitu mm -hmm. soalan adab. Soalan okay, soalannya berbunyi waddah ithnaini min ahamiyatil al adab al-arabi. Jelaskan dua daripada kepentingan mempelajari sastra Arab. Okey, bila kita jumpa soalan ini, kita tahu. Dia minta apa? Dia minta dua daripada kepentingan sastra Arab. Okay, kita garis bawahkan terlebih dahulu dekat perkataan Isnain dan Ahamiya Al-Adab Al-Arabi. Supaya kita tahu berapa yang diminta dan apa yang diminta. Baik, selepas daripada itu, calon-calon terus memberikan jawapan. Cara menulis jawapan adalah kita datangkan terlebih dahulu... Muqaddimahnya Baik, muqaddimahnya kita ambil daripada soalan Bermula daripada min ahmiyatil adab al-arabi Seterusnya kita datangkan dua poin yang kita uh, diminta itu Satu, jawapan Dua, jawapan Boleh tak kita nak jawab lebih daripada itu? Boleh Kita boleh jawab tiga, kita boleh jawab empat Tetapi jangan banyak sangat ha, Kalau banyak sangat nanti letih <laughs> kita mempermudahkan urusan orang, insya-Allah Allah mempermudahkan urusan ya, kita. Ya, letih dan tak cukup masa, Ustaz. Ya, betul. Hmm. Hal adaikum soal? Hal adaikum soal? Ada Ustaz. Naam, Imran. Imran, تفضل. Ah uh, contoh kalau dalam periksa tu tiba tiba kita tak ingat uh, apa yang kita sampai tu ada cara lain nak jawab ah uh, jawapan yang lain. Okey. Tiba-tiba kita tak ingat. Hmm. Uh, ini maksudnya sekarang ni soalan yang ditanya itu dia tak ingat jawapan dia mudah saja kita selawat dahulu lepas kita selawat kita cuba ingatkan semula ambil nafas dalam-dalam kemudian kita cuba ingatkan semula kalau tak ingat juga kita terpaksa menggunakan kaedah tadi apa kaedah ha, ni apa dia kaedah alhantamu ah alhantamu al alhantam pro hantam kromo dia ada dua bahagian hentam satu hitam kromo satu hentam pro hentam pro ni maksudnya dia ada timbang taranya hmm. ha, dia ada juga dia fikirkan nak hentam tu dia ada cara dia hmm. taib taib jadi macam soalan daripada Imran tadi dia sebenarnya merujuk kepada bahagian OPB tadi ah oh. ha, bahagian OPB tadi dia ada kotak sahih-sahih tadi kan hmm. ha, jadi sekiranya calon-calon terlupa ataupun tak ingat kesulitan dan sebagainya hmm. maka apa yang boleh kita lakukan adalah kita memilih satu jawapan yang kita rasa suka dan kita yeah. tulis dengan jawapan yang sama. Sahih, sahih, sahih. InsyaAllah jawapan kita itu akan kena walaupun tak semualah. Hmm. Daripada kita ambil dadu, lempak. Yeah. Ha, buang. Kemudian kita kod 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 ha, itu kita tak mau. Ha, kita kena ada timbang tara juga insyaallah. Insya Baik Ustaz. Insyaallah. Ya. Jadi, hal dia kem soalan akhir? Uh, saya ada Ustaz. Naam Irfan, tafadhal, isal. Kalau macam soalan ni kan, boleh tak uh, kita hanya jawab tulis janib dia saja? Ah, soalan yang sangat baik. Soalan jayid. Syukran hmm. Ya, Irfan. Tayib. Sebenarnya soalan itu berkesinambungan dengan soalan yang kita sedang bincangkan. Yeah. Tayib, untuk menjawab soalan daripada Irfan tadi, kita kena tengok ambilan jawapan dari mana? Okey, kita ambil daripada buku teks mm -hmm. yang bertajuk Ahamiyatul Adab Al Arabi. Calon-calon perhatikan ah, perhatikan. Dekat buku teks ini kita ada dua bahagian. Satu bahagian janib nafsi, janib lughawi, janib ijtima'i. Kemudian dekat sebelah kiri merupakan konten ataupun kandungan bagi janib-janib-janib yang kita sebutkan tadi. Jadi, calon-calon mesti mengambil jawapan daripada yang sebelah kiri. Mm hmm. Seandainya calon-calon ambil jawapan di sebelah kanan iaitu janib, janib, janib ni sahaja maka jawapan calon-calon itu lazimnya tidak akan diterima. Kerana janib, janib, janib ini bukanlah jawapan dia sekadar dari segi apa. Untuk jawapan dia di sebelah kiri. Jadi ingat calon-calon pastikan sekiranya naik soalan berkaitan dengan ahamiyatul adab al-arabi pastikan mengambil jawapan dari sebelah kiri sahaja. Dia minta dua, kita bagilah dua daripada mana yang ada di sini dia minta tiga pun sama juga kita berilah mana-mana yang ada di sini tetapi sekiranya dia tentukan janib mana yang dia nak janib nafsi sebagai contoh barulah kita berikan untuk bahagian janib nafsi hmm. hakaza mafhum Irfan tamam alhamdulillah Syukur Allah. baik seterusnya ini soalan perbezaan hmm. mal farqu bain sya'ri wan nathri Perbezaan di antara syi'an dengan Nasar. Jadi untuk mendatangkan perbezaan ini mudah saja calon-calon kita datangkan kotak, kita buat kotak kemudian kita datangkan tarif ta bagi setiap daripada syi'an dan Nasar dan tarif ta itu mestilah tarif ta yang lengkap barulah kita akan mendapat markah yang penuh. Tetapi saya menunjuk kepada soalan daripada apa nama calon-calon pelajar yang dia, uh -huh. yang ada di hadapan kita ini uh -huh. dia tanya tadi boleh tak? Ha, boleh tak kita datangkan jawapan perbezaan selain daripada ta'rif? Ta Maka jawapannya boleh. Kita boleh ambil daripada bahagian khasais. Tak ada masalah. Kita boleh tulis al-i'atimadu al-al-atifah wa adamu li'atimadi al al Mana-mana pun boleh. Asalkan boleh menyatakan perbezaan di antara syair dengan nazar. Taib. Soalan seterusnya. Kaifa kanatil ahwalu diniyatu asri sadri Islam. Bagaimana ataupun bagaimana keadaan keagamaan di zaman permulaan Islam. Taib, soalan ni dia tak nyatakan berapa. Jadi calon-calon nak datangkan berapa jawapan dekat sini? Jawapannya tengok kepada markah. Ah markahnya darajatan iaitu dua markah bermaksud satu isi sahaja yang dia nak. Tetapi kalau calon-calon beri lebih daripada satu, itu tidak menjadi satu masalah Bahkan ia dituntut Baik nah, Jadi cara nak jawab soalannya adalah Pertama sekali kita datangkan mukaddimah Seperti biasa Iaitu Al-Ahwaluddiniyah fi Asir Sadil Islam Kemudian kita tulis Nombor satu apa Nombor dua apa Tadi dia minta satu kan Kita boleh beri dua, tiga Cuma jangan banyak sangatlah Baik Jadi untuk Haa um, berkaitan dengan soalan ini, calon-calon Ustaz nak beri sedikit perhatian ataupun tips lah. Tips berkaitan dengan bahagian ini. Taib. Ini adalah buku teks yang mana calon-calon ambil jawapan untuk soalan tadi. Okay. Perhatikan di sini, kita ada tiga isi berkaitan dengan ahwal dunia di zaman permulaan Islam. Jadi Ustaz nak tunjukkan, pertama sekali calon-calon mesti ambil bermula daripada nombor dua. Mula daripada nombor dua. Okay. Kita ambil ja'al islamu li tahirun minasyirki. Ini untuk satu fakta. Kemudian ila ibadatillahi wa tawahidhi. Ini satu huraian. Jadi satu fakta, satu huraian cukup untuk mendatangkan dua markah. Ataupun calon-calon boleh ambil yang kedua, yang ketiga. Uh -huh. Nazal al-Quranul al karim liakuna mastaran. Ada fakta, ada isi. Ini yang paling minimalah. lah. Tayyip. Cuma satu saya nak pesan. Saya nak pesan sangat-sangat lah. Jangan ambil nombor satu ah, hmm. Sebab apa? Sebab nombor satu ni Dia sekadar intro sahaja Dia bukanlah sebagai isi utama oh. Jadi tajuk dia Kalau kita tengok hmm. diniah, Keadaan agama Di zaman permulaan Islam Tapi nombor satu ni kata Kanan hayatul Arab Qabla al-Islam Tamla'u bil hurub Bu'al khusumat Walayasu duhan nizamun wahid Kehidupan masyarakat Arab sebelum Islam penuh dengan dendam, penuh dengan peperangan. Tidak ada di sana satu sistem yang kontrol mereka. Hmm. Jadi tidak ada kaitan dengan cerita agama zaman permulaan, permulaan Islam. Islam. Atas sebab itulah, nombor satu ni kalau boleh calon-calon untuk mana-mana tajuk awal, kita hold dahulu. Kita ambil start daripada nombor dua dan nombor tiga. tiga. Taib. Intahayna minas sualil awal, ni al-adab. Baik boleh saya teruskan? Uh, tapi sebelum tu kita tanya boleh, pelajar pelajar boleh. ada soalan ataupun boleh faham buat setakat ini? Kulu tamam? Kulu tamam? Ya, tamam faham. Tamam. Alhamdulillah. Tamam, tamam. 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 tamam bermakna bim okey. Oh, maksudnya okey. Okey okey. Silakan ustaz. Baik, kita teruskan dengan soalan yang kedua boleh. bahagian al-balarah. Baik. Okay, salam balaghah ni dia popular dengan soalan-soalan yang berkaitan dengan datangkan contoh. Datangkan contoh. Hati misalan likulli mimma yati. Datangkan contoh bagi setiap yang berikut. Kita ada tiga, satu, dua, tiga. Ini dia minta uslub khabari ibtidai. uslub khabari talabi, uslub khabari ingkari. Maksudnya calon-calon mesti datangkan terlebih dahulu contoh-contoh bagi setiap arahan di bawah ini. Jadi cara jawabnya sangat simple sangat-sangat simple iaitu kita datangkan contoh. Nah, tapi pastikan calon-calon kena ingat jangan ada kesalahan tata bahasa ataupun ejaan. Hmm. Kalau ada kesalahan tata bahasa ataupun ejaan pasti secara lazimnya akan dipotong markah calon-calon separuh. Dapat dua sepatutnya dapat satu sahaja. Jadi tiga soalan kita dah rugi tiga markah. Kita hanya dapat tiga markah saja daripada enam markah. Jadi pastikan calon-calon Buat ayat, buat contoh, jangan ada kesalahan tata bahasa, ejaan dan sebagainya. Kalau banyak, dia tetap potong separuh. Sikit pun dia tetap potong separuh. Hmm. Jadi, cara jawabnya seperti biasa kita datangkan contoh seperti ini. Kita nak tulis balik dia punya arahan soalan tadi boleh ataupun terus kepada jawapan. jawapan. Jadi, jawapannya singkat saja, ringkas saja. Faz Ahmad, Qad Faz Ahmad, Wallahi Laqad Fazah. Ahmad. Taib, cuma satu lah usah nak pesan. Usah mm -hmm. nak pesan satu saja. Okey. Mm -hmm. Apa dia? Iaitu sekiranya calon-calon nak gunakan nama orang, sebagai contoh, sekiranya calon-calon nak gunakan nama orang sebagai contoh, pastikan calon-calon menggunakan nama-nama yang masuk kategori al-mamnu' min as-sarfi. Perkataan-perkataan yang tidak boleh terima kasrah dan tanwin seperti nama Ahmad, Yusuf, Daud, Ilyas dan sebagainya. Kerana di situ akan ada taklil ataupun reduce kesalahan dari segi tata bahasa kerana sekiranya calon-calon guna nama-nama tadi dia duduk di mana pun tak akan nampaklah dia punya perubahan Arab di belakang tu sekiranya tidak kita datakan baris. Tapi kalau calon-calon menggunakan perkataan sebagai contoh Muhammad, itu menjadi masalah. Sebab di sana di belakang dia boleh berubah-ubah. Dia ada Muhammadan, dia ada Muhammadin, dia ada Muhammadun. Jadi kalau kita salah letak, kita terlupa nak letak alif dekat Muhammadan tu, akan berlaku kesalahan dari segi tata bahasa. Jadi hati-hati dengan contoh ayat yang calon-calon nak buat menggunakan nama orang. Taib. Seterusnya, ini soalan berkaitan dengan tashbih. Istakhrij adat tashbihi wal musyabbaha bihi fima ya'ti. Okay, pertama sekali, kata tugasnya adalah istakhrij. Keluarkan. Hmm. Kemudian garis bawahkan dekat perkataan selepas daripada istakhrij iaitu adat tasbih dengan al musabbah bihi maksudnya di sini dia minta dua perkara kita keluarkan pertama musyabbah bih dengan adat tasbih jadi cara jawabnya sangat simple sangat senang iaitu kita buat kotak kemudian kita isilah dengan apa yang kita perlukan ataupun perlu kita isilah dekat bahagian ni kita isi adat tasbih dekat bahagian sebelah sini kita isi dengan musyabah bih. Cuma satu saya nak peringat lah. Ustaz nak peringat calon-calon. Ya. Uh, afwan. Baik. Jadi Ustaz, bagaimana sebenarnya okay. cara mudah untuk kita menguasai bahasa Arab ni Ustaz? cara mudah untuk ya. menguasai bahasa Arab, khususnya untuk mata pelajaran ni lah. Ya. Ha. Kita kena banyakkan menulis. Banyakkan menulis, menulis Setiap apa yang kita baca Setiap apa yang kita pelajari itu uh -huh. Contohnya ta'rif, ta khasais dan sebagainya Kita kena yeah. banyakkan menulis, menulis, menulis Kerana perperiksaan dalam bentuk tahriri Dalam uh -huh. bentuk bertulis Bukan dalam bentuk syafawi uh -huh. Jadi apabila kita banyak menulis, menulis ni 100 kali, 200 kali dan sebagainya uh -huh. Nanti tangan kita akan bergerak automatically Sebelum uh -huh. otak kita bergerak nah, Itu yang kita perlu lakukan Baik Taib, Berbalik kepada soalan tadi Calon-calon ha, kena ingatkan Hmm ha? uh -huh. Untuk bahagian adat, ha, jadi macam Al-Kaf ni kita boleh tulis sama ada Al-Kaf ataupun Kaf saja satu. Yang kedua, ketika kita nak keluarkan musyabah bih, perkataan Al-Wardah ni, pastikan kita hanya mengeluarkan Al-Wardah sahaja. Jangan kita ambil sekali dengan Kaf. Ha, kalau kita ambil sekali dengan Kaf, dikira tidak tepat, dikira tidak betul kerana hmm. di sini sudah ada adat tashbih berserta dengan musyabah bih jadi jangan kita ambil sekali lah dengan ada tu tasbih. Baik okay, Ustaz. Okay. Kelas. Baik. Intahaina min as-su'al as Wal an na'ti ila su'al as-salis wal rabi'. Kita terus kepada soalan ketiga dan soalan keempat, kita gabungkan sekali insya-Allah. Kerana soalan tiga dan empat ni adalah soalan yang sama, cuma yang bezanya satu menggunakan puisi Arab, satu, satu lagi menggunakan prosa Arab. Baik. Kita teruskan. Boleh Afiq? Naam Mustaz. Baik. Pertama sekali, calon-calon kena ingat, puisi ataupun prosa Arab tidak perlu dihafal. Ha, maksudnya, uh, syair ataupun nasar yang calon-calon belajar di tingkatan lima tu tidak perlu dihafal lah. Ha, yang calon-calon perlu lakukan adalah mengenal pasti syair ini, nasar ini siapa punya. Itu sahaja. Cara nak mengenalinya, cara kita nak kenal tu terpulang kepada kreativiti calon-calon lah. Sama ada menggunakan keyword dan sebagainya. Taib, okay, itu yang pertama. Yang kedua, seperti biasa, soalannya akan bermula dengan nubzah qasirah, iaitu biodata ringkas. Okay, sebelum tu kita gariskan kena soalan terlebih dahulu. Seperti ini, Uktub nubzatan qasiratan anisya'iri fi arba'i nyukatin. Tuliskan biodata ringkas bagi penyair pada empat poin. Dia nak 4 poin sahaja. Okey. Mm -hmm. Taib. Cara jawabnya mudah. Kita datangkan terus mukadimah dia. Nubzah Qasirah sampai habis. Kemudian kita datangkanlah poin yang diminta tersebut. Okey. Dia minta berapa? Empat. Kita boleh bagi empat. Kita boleh bagi lima. Kita boleh bagi enam. Yang pastinya mesti ada empat itu. Taib. Ini adalah buku teks tempat kita mengambil jawapan kita. Taib. Untuk membuat jawapan numzah qasirah ni nombor satu sekali kita ambil nama okey untuk ambil nama ni kita cuma ambil nama dia dan ayahnya sahaja ha, bin ismail hakaza mm -hmm. yang kedua syairul rasul ini untuk laqab ha ini dikira satu lagi poin syairul islam satu lagi poin kemudian yang bawah ni semua adalah poin-poin yang kita boleh guna untuk menjawab soalan peperiksaan kita nak empat sahaja boleh pilih mana-mana daripada Ya Ustaz tandakan ini. Cuma satu saya nak pesan. Ya. Yeah. Dekat bahagian Maulid Duhu ni yang melibatkan angka bila dilahirkan dan sebagainya kalau boleh kita elakkan daripada menggunakannya sebagai jawapan kita. Walaupun sebenarnya boleh tapi elakkan sebab ada risiko yang menanti calon-calon. Apa dia? Nanti tertukar Afiq. Hmm. Ha, sepatutnya tulis Siti Naaman 60 tertulis 20. ...itu akan menjadi satu masalah besar... Hmm. ...kepada calon-calon. Baik. -calon. Seterusnya, kita lihat soalan... ...yang kedua. Hati ma'ani mufradat al-atiyah. Ini soalan yang berkaitan dengan... ...mufradat ataupun ma'ani al-kalimat. Perkataan sertifik. Baik. Jadi untuk perkataan sertifik... ...seperti biasa, kita datangkan... mukadimah, ma'ani al-kalimat... ...al-mufradat al-atiyah. Kemudian kita tulis baliklah. Ya. Yeah. kalimat tersebut dan mm -hmm. datangkan jawapannya seperti yang ada di dalam buku buku teks. Baik. Mm. Hal ada yang kumsoal? Uh, ya, yes, Ustaz. Naam, Adli. Tak eh, faham. Soalan, uh, dalam soalan uh, ni. Kalau kita lupa pencapaian, kita boleh tak buat uh, Dan jawab dalam uh, ayat lain. Naam. Soal jahit jidan. Syukur Allah. Baik, uh, adli tanya hmm. tadi, hmm. kalau kita lupa apa nama jawapan yang seperti dalam buku teks. Yeah. Uh, kita lupa sungguh-sungguh ni lupa tak ingat langsung ni. Hmm. Maka caranya adalah kita boleh datangkan ayat kita sendiri yang menjelaskan maksud perkataan anaqu sebagai contoh mutamattira sebagai contoh al-asad li jilat. Kita hmm. boleh datangkan daripada ayat kita sendiri, tidak menjadi masalah. Baik. Baik. Baik ustaz, uh, ustaz ada lagi lima minit? Ada lagi apa-apa? yang penting untuk Baik. kita berikan kepada Sansol SPM. Okey, ini yang ke tiga. Ustaz nak mention sikit saja. Boleh, Ustaz. Soalan ini berkaitan dengan munasabah. Apabila okay. dia menyebut tentang munasabah, calon-calon kena ingat munasabah berbeza dengan jawun nas. Ber munasabah berbeza dengan jawun nas. Kita ada jawun nas wa munasabah tu. Jadi di sini ada perbezaan di antara keduanya. Kalau jawun nas ini bermaksud peristiwa yang berlaku sebelum CRI itu di Tulis hmm. dan kemudian dimasukkan dalam syair Kalau munasabah lebih kepada kenapa syair itu ditulis Sekiranya calon-calon diminta munasabah Pastikan datangkan jawapan yang tepat Kalau di sini jawapannya adalah di bawah yeah. Menyatakan sebab kenapa penyair menulis jawapan tersebut hmm. Menulis syair tersebut Yang atas ni untuk bagian Jawanas. Jangan campur-adukkan di antara keduanya Kalau campur-adukkan akan menyebabkan potongan makkah secara lazimnya begitu. Baik. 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 Okey. Ini yang seterusnya fikratain. Dua hmm. fikrah. Ada soalan minta kita datangkan dua isi utama. Okey. Bila datangkan dua isi utama, pertama sekali calon-calon kena ingat kena ada satu fakta, ada satu huraian. Cukup lengkap dua. Kalau nak jawab lebih pun hmm. tidak menjadi satu masalah. masalah. Okey, ini adalah jawapannya. Calon-calon tulis nombor satu, tulis bagi habis. Yeah. Nombor dua, tulis bagi habis. Jangan potong. Kalau potong, lazimnya dipotong markah sekali. Baik. Baik. Dan akhirnya ini soalan surah balaghiyah. Okey, untuk soalan surah balaghiyah ini seperti biasa dia akan berikan contoh ayat, kemudian kita cuma datangkan jawapan saja begini. Jadi di sini Ustaz nak bagi tahu untuk soalan surah balaghiyah ni Mesti datangkan Jawapan berserta dengan Jenis mm -hmm. Jawapan berserta dengan jenis Al-uslub insya'i dengan at talabi sekali Baik. Tiba' i. ijabi sekali Jenis tam. Maksudnya kena ada kedua-dua Kalau tak ada kedua-dua Innalillah wa inna ilahi raja'un <laughs> Jadi Akhirnya ini adalah beberapa tips Yang calon-calon mm -hmm. boleh baca lah okay, mm -hmm. Kita mesti tulis untuk ingat Kalau jarang tulis Susah ingat buat nota ringkas, gambarkan cerita-cerita dalam adab. Ini maksudnya kalau kita ada movie-movie ya kita boleh tengok mm -hmm. berkenaan dengan tokoh-tokoh yang kita patut belajar di dalam adab balaghah. Betul. Rajin buat solat hajat, istainu bis sabri was salah. Minta tolong dengan sabar dan semayang tidur awal, doa dan tawakal. Mansar ala darbi wasa siapa-siapa yang berjalan di atas landasan InsyaAllah akan sampai man jadda wajada. Siapa-siapa yang berusaha dia akan dapat. Baik, afiq. Terima kasih. Syukran jazilan ya ustaz. Baik ustaz. Sebelum kita mengakhiri, ustaz ada apa-apa pesanan tak buat mereka calon-calon SPM di luar sana? Baik. Pesanan daripada ustaz. Amatilah tips ini, mudah-mudahan mm -hmm. berguna kepada calon-calon. Yeah. Dan satu lagi ustaz ambil peluang boleh, untuk ustaz. bagi tahu kepada guru-guru di luar sana yang banyak mm. bertanya kepada ustaz, mm -hmm. boleh tak kita datangkan contoh-contoh lain untuk yeah. contoh untuk soalan surah balaghiah tu uh -huh. boleh tak kita datangkan contoh daripada luar jawapan yang tidak boleh kerana soalan itu daripada annas minan nasis sabiq jadi tidak boleh kita datangkan contoh-contoh jawapan daripada luar mesti ambil daripada petikan wa bihadza nunhi darsana liawm, wa ila huna naktafi wa liqa'in naltaqi wa hatta dhalika Nastaudiakumullah Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Ustaz Baiklah Kita tidak berakhir di sini Kita akan sambung lagi Selepas ini dan Dengan Untuk kertas satu Bagi subjek Al-Syariah Jadi jangan ke mana-mana Kita jumpa lagi Selepas ini Semuanya dalam Road to Success SPM 2020 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya adalah bapa kepada Muhammad Dennis Jenia B. Muhammad Nadi ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPN 2020 yang tidak berapa lama lagi. Begitu juga kepada anak-anak yang lain. Semoga maju jaya di dalam peperiksaan SPN nanti dan memperoleh keputusan cemerlang di dalam perpisahan. Saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada guru-guru yang bertukul lumus dan tidak kira penat lelah dalam mendidik anak-anak untuk menghadapi peperiksaan SPN 2020. Pada akhir kata saya ingin mengucapkan sekali lagi semoga maju jaya dan cemerlang di dalam persaingan dan pada masa akan datang. Sekian terima kasih.